betul-betul nak kan? Aduh. Oh, mana ni kita kerja rendo? Oh, oh. Betul-betul nak? Kau yang pentuh, kamu rau nak? Kamu rau nak kamu pentuh? Hey. Yeah. Go, let's roll. Pahinga muna kayo dyan. Pahinga muna kayo. Pagod na yung kapag yun. Thank you.
What the fuck? Alas bag. Pawis ata, pawis ata. Okay lang. Sakit sa kamot eh.